favorite time then? Oh, hello, hello. Sekarang Show Gang balik di Times Gang Roadshow untuk top 6. Okay, so sebelah saya ada Wadi. Wadi, kita tengah buat apa sekarang? Kita tengah berlepas makan dekat Rasa Utara. Eh, cantik ni ai. Lepas ni tu nak pergi roadshow untuk top 6 Showdown 2012. Apa nak cakap? I today tau, aku nak buka. Tiba-tiba, emosi. Kenapa kan? Lady Gaga. Hi, my name is Lady Gaga. I'm beautiful in my mind. I'm beautiful and my legs got me no mistakes. I'm on the right track, baby. I'm a strong this way. I'm Jay-Z. Jay-Z. Okay, my name lah. My name. Lagu apa? Tak tahu. New York. Umbrella. Umbrella. Serok gila. Umbrella. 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 Tak jumpa umbrella pun boleh. End this video. Cakap apa-apa. Saya harap orang vote. Dia juga jadi become champion juga. Okay, jangan lupa untuk undi Soul Gang. Type SD5 or SD and send it to... No. SD5 space SG and send it to 333-99. Saya kencing malam. We got soul before we got sweat. Jangan suara aku kan?